bangun lagi, tidur lagi, bangun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim innahu turja'un. Shadaqallahul Azim. Atuh lah balik eh. Kena balik nak pergi Kemaman. Kemaman. Fuh, senjata dah siap ah. Buria ah. Oh, kan. Okey okey okey. Ini okay, kita nak check out. Nak pergi pasal Setika Tija. Check out daripada homestay. Jumpa lagi homestay Ustaz. Ini kerbau tengah berguling. Jadi kerbau guling. Mana kerbau guling? Oh, itu kerbau guling eh? Oh, saya ingat daging kerbau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di pasar Setika Tija eh. Ini kuih kerbau guling. Tapi kerbau guling nampak tinggi pun ada ha. Kuih tadinya. Kerbau guling yang pastinya dia tak ada kerbau. Ha, ni. Kerbau dia berubah dalam kelapa. Oh. Kalau kerbau dia berguling dalam barung. Berguling tu berguling. Dalam sawah. Kuih kasui lah. Kasui. Tapi kasui tu keras. Dia ni lembut. Lembut lah. Antik. Ada orang tahi itik ada belakang. Ada tahi itik. Tahi itik. Ini Kelantan. Ini Kelantan semua kuih. Kuih. Kalau nak pergi nak datang ni nak makan kubah guling. Datang di pengkat ni ha. Mari sini. Apa nama? Chenning. Chenning. Sebelah Agrobank. Eh, tak nak try ke kebab guling? Try lah kebab. Ni kuih tahi itik ni. Adik dalam pada ni. Sekarang becek tau. Oh lama. Rapi. Sama je. Abang sama. Tapi tak makan kat masa orang. Kan? Kita baru buka. Apa nama rokong. Yalah. Roti telur gedik. Kak Mah Tonyam. Gerai 480. Okey tu dia. Harga pun murah. Paya je ni. Paya yang ni ha. RM4. Okey, thank you. Okey, boleh ambil. Okay. Oh, bocah dah. Bocah tadi ni. Apa? 50 sen ko. Oh. Nah. Hati ah. Oh, macam mana ni? Okey, ini trademark ya. Hai. Tu dia.
Okey, ni ikan bekuk. Ah, bekuk lama sungai. Okey. Ah, ni buka ni, buka. Ah, ni tu ikan yang kali kita sini. Ah, ni bekuk, bekuk satu batu, ni bekuk separuh kuih. Okey, okey. Okey, beli ikan masin untuk. Kau rasa mana? Ambil rasa, bro. Rasa. Rasa sedap. Beli lah. Rasa beli. Cepat. Tak beli. Sedap. Mana mana? Rasa nangka ah. Nangka lah. Oh, rasa nangka ah. Oh, ni saudara, saudara ni. Saudara Ajis. Makcik, makcik Ajis. Di sini dia panggil siapa? Tengku. Panggil nama siapa ni? Cik Ge. Oh, Cik Ge. Tidurlah. Ali eh. Aduh, susah untuk Ali. Ha? Ali, Warin. Aduh. Oh, dia buat apa dia? Masak lagi. Mana boleh tak masak? Masak yang, yang ni masak apa dia? Tak masak lagi. Aku nanti yang banyak tak masak. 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 Tidur lagi. Bangun tidur. Tidur lagi. Oh, nasi goreng ikan bekuk. Okey, ni ikan bekuk eh. Baik ikan bekuk eh. Ikan nanah hantam. Okey. Para jemaah sekalian, sila niat ihram. Kita nak masuk Masjidil Haram. Okey, ini Masjid Tegur Razali di Gua Musang. Dipanggil mini Masjid Haram sebab desain dia sama macam Masjidil Haram. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Okay, kat mana okay? Masya Allah, ya. Itulah. Masya Allah, Musang. Sebaik mana? Lepas kita buat tawaf. Kita tawaf. Tawaf dulu. Tawaf apa dipanggil ni? Tawaf wadah. Kudung. Kudung. Tawaf sama datang. Menuju kota yang mulia. Ku serahkan harta benda jiwa raga demi mengharapkan keredaan. Air mata belum jadi JK dah komplain dah. Aduh. Tu komplain apa tu? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idza ra'aytumur rajula ya'tadu ila al-masjid fashhadu lahu bil iman. Apabila kalian melihat seseorang yang selalu ulang-alik ke masjid, maka saksikanlah, itulah orang-orang yang beriman. Itulah orang yang beriman. Iza ra'aytumur rajulu ya'tadu ilal masjid fashhadu lahu bil iman. Apabila kalian melihat seseorang yang selalu ulang alik ke masjid, subuh pergi masjid, zuhur pergi masjid, asar pergi masjid, maghrib pergi masjid, insya pergi masjid, siapa tu? Fashhadu lahu bil iman. Itulah orang-orang yang beriman. Yeah.
Okay, kita tukar pilot. Kita ada pilot baru kita. Kita menuju jalan yang lurus. Jam jam. Okay, alhamdulillah kita dah sampai Penang Jawa. Trip Kembaru Wali Serambi Mekah Kelantan 23 hingga 26 Jun 2022. Alhamdulillah kita dah sampai pukul 12 semua. Alhamdulillah. Oh, terbaik. Insyaallah buat lagi. Insyaallah. Ini imam terbaik. Astagfirullah. Ya, minyak separuh. 40 ini. Okey.